Hujan lebat dan angin kencang di Melaka mengakibatkan beberapa bumbung bangunan dan sebuah sekolah di daerah Melaka Tengah runtuh dan menghempap beberapa kenderaan. Lima bank tempatan iaitu SME Bank, Hong Leong Islamic Bank, Standard Chartered Bank, Alliance Bank dan Bank Islam Malaysia menyediakan dana keseluruhan berjumlah RM2.67 bilion bermula tahun depan. Dewan Rakyat digesa membuat satu usul mengecam Israel susulan kezalimannya terhadap rakyat Palestin di Gaza. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.